Baik, seterusnya kita akan bina dashboard lah, import data dan sebagainya. Ngantuk dah lah. Okey. Kita akan import data yang Google Classroom responses darjah subjek nama kuklah eh. Ini kita buat biarlah responses. Okey, dashboard kita pergi kat add data. Kita pergi bahagian Google Sheet. Ini kita bagi kebenaran terlebih dahulu, authorize. Okey, owned by me. Dan kita ambil dulu responses. Klik responses, klik add. Dan don't show, klik add to report. Okey, ni kita nak code. Darjah 1. Lepas tu kita nak subjek. Kita ambil di bahagian dimension ni, kita masukkan subjek dan add dimension code class. Okey, dah siap. Okey. Bahasa darjah 1, dia akan keluar darjah 1, kemudian semua subjek. Darjah 2, semua subjek bersama group classnya. Ok, kita boleh besarkan this time. Ok, this time ni kita nak contohnya tulisan apa tu, jenis tulisan dan sebagainya. Ok, warna, nak warna putih, ada yang nak warna putih. Kemudian, header color, warna hitam. Lain lah. Okay. Garisan, warna putih pula. Dalamannya, warna biru. Warna putih pula. Bergantung pada kita lah. Then, contohnya kita nak buat record count, nak tukar nama record count. Kita nak buat bilangan lah. Okay. Contohnya record count, ni bilangan. Type lah. Bilangan. Okay. Selesai. Dan kita nak besarkan. Put style. Ni header. Bawah sikit. Contohnya kita nak berapa? 14 juga ke? Kecil yang tu. Ambil 16. Roboto tukar kepada Pixen juga. Okey. Itu contoh. Dan kita nak suruh center turun bawah lah. Contohnya center belakang kita nak. Dalam number mac tak apalah. Seterusnya background ni kita nak jadikan warna apa, cantik kelabu lah. Dan sebagainya. Okey, dah siap ni, kita type lah. Contohnya yang ni kita letak bawah dulu. Yang ni kita buat code class, carian code class. Tak ada. Code class mengikut subjek. Dan kita boleh besarkan sikit. 14 kepada 20. Roboto kepada simple book. Okey, kemudian kita akan ambil filter lah, filter control ni letak sini untuk carian. Okey, carian ni kita nak bermula dengan darjah. Okey, kita buat style sikit. Turun bawah dia ada text.
warna hijau. Warna hijau. Kemudian backgroundnya, ke background situ, checkbox. Bila klik, warna merah dalam. Labelnya dalam bentuk quicksand. Kemudian background warna kuning. Masukkan border, border warna kelabu dan warna satu-satu boleh lah. Okey, siap. Satu dan kita betulkan sikit ni. Kecil tulisan tu. Kita besarkan sikit tulisan. This time. Mana tulisan? On 14 kepada contohnya 18. Okey, tulisan 18. Ctrl C, Ctrl V. Ni subjek pula. Murid boleh pilihlah subjek apa. Contohnya subjek subjek berada di data. Darjah tukar kepada subjek. Okey. Nanti banyak kan? Kita boleh filter. Ni kita boleh betulkan dia lah. Okey. Boleh betulkan. Yang ni kemasukan data oleh guru melalui form. Nanti kita buat form. Kemudian carian. Okey, kita buat embed untuk carian ID dan password. Besar. Tak apa, kita boleh betulkan semula. Okey, kita akan ambil ni. Sama ada yang ni ataupun yang ni. Mana-mana terpulang pada kita. Contohnya saya ambil ni, copy dan masuk dalam dashboard . Dan letakkan dalam external data. External content. Okey, kita letak embed dia. Kalau dia tak mari ni, maknanya embed ni tak boleh gunalah. Sebabnya tak mari. True color apa semua tak mari. Tak mari tak boleh guna, kita tukar. Kita ambil yang ni pula, dia ada dua. Satu lagi, actual size. Okay, kita copy yang ni. Copy. Kenapa ni? Tak mari data dia. Dah pening ke? Carian. Carian G2. Betul dah. Lama sangat tadi. Kena refresh. Lama berehat. Okay, kita refresh dulu. Okay, barulah kita ambil semula. File. Share. Embed. Generate. Okay, hide. Hide column. Let people sort. Oh ni tak ingat. Highlight ni dulu. Ambil tengah. Senar. Ni baru kena belakang . Select range. Okay. Range dia ni. Kemudian barulah tick, tick, tick. Tick belakang. Ni untick include download link. Jangan we dia download. Kemudian kita boleh ambil sini pun. Boleh ambil ni. Ni. Tadi bawah tu tadi dia slot. Okey, link ni kita ambil, copy link dan masuk dalam dashboard kita. Yang ni tak boleh guna ni, invalid. Delete . Tak boleh guna. Paste. Okey, tunggu dia baca mentah. Okey, dan kita akan betul lah. Okey. Tarik lah. Tarik nak tak mana. Carian. Data. ID murid. Seterusnya kita masuklah logo sekolah dan nama sekolah dan keterangan. Okey. Sampai situ dulu saya ngantuk roh. Esoklah kita sambung. Okey. Contohnya dia akan keluar. Bila parent, kita share kepada parent, dia keluar sini. Kita maklum kepada parent untuk klik proses nanti arahan. Sebab dia tak sinkronis. Tak apa. Klik proceed dan parent akan masukkan IC murid. Contohnya 23. Dia akan keluar.
Oh, ni kena besar juga ni. Ni dalam carian ni, saya pangkah. Saya besarkan sedikit. Ni, dari saya. Barulah dalam studio kita. Edit. Dan kita besarkan juga. Refresh. Mana refresh data? Oh, tak sama lagi dah. Ngatuk dah ni. Okay. ID dan password eh. Yang ni. Esoklah saya sambung. Berkaitan. Mana lagi eh? Bina table check. Oh, patut pun dah terlepas dah. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok kita comel eh.